incinerator. SIS incinerator, kami semua tak mahu. SIS incinerator, kami semua tak mahu. Up the RTI. Up the RTI. Down incinerator. Down incinerator. Bangkit penduduk Rawang. Bangkit penduduk Rawang. Kita tak mahu incinerator. Kita tak mahu incinerator. Awas bantahan kami. Awas bantahan kami. Hey YAB. Hey YAB. Kami semua puluh ribu. Kami semua puluh ribu. Akan jadi ratus ribu. Akan jadi ratus ribu. Up hura. Up hura. Okay.